saya Syahsyah Jamal dan juga kakak kembar saya yang cantik molek ni, Syahsyah Jamal di Suka Celeb. Dan seperti biasa di Suka Celeb ni, kami akan menampilkan barisan-barisan selebriti, artis-artis tanah air untuk datang mempromosikan produk-produk mereka yang tersendiri. Yes, dan pada hari ini I am so super super excited. Yes. Sebab apa? Kita ada seorang influencer yang akan menemani kita pada hari ini tau. Betul. Dan dia akan borakkan tentang produk dia, iaitu Tudung Luxury Satin Silk Pomegranate Series by Hanamir Hijab. Ya, so kita kat sini pun dah excited dan nak jumpa dia. So without further ado, jom kita menjemput artis kita pada hari ini. Wow. Irina Sophia. So hari ni saya datang. Nampak tak pakai tudung yang cantik ni? Ya, sangat cantik. Nampak sangat menyelam ke Airi. Ya, betul. So inilah dia Pomegranate Series by Hanamir Hijab. Alright, so Irene, kita tahu Irene seorang social media artist ataupun influencer. So kita nak tahu lah, sebelum kita cerita pasal hijab ni, kita nak tahu your perkembangan sekarang ni macam mana. So Irene dah baru habis study. Okay. And then sekarang ni Irene just terus kerja, tak sambung study pun, terus dia kerja. Wow. So Irene sekarang buat full time influencer. Yes. And then kerja luar juga Irene. Yes, betul. Oh wow. Baguslah macam tu actually. Okay, so tudung yang Irene sedang pakai ni, cuba ceritakan sikit kat penonton-penonton kita kat luar sana. Diorang nak tahu apa sebenarnya tudung line luxury satin silk Pomegranate Series by Hanamir Hijab. Okay, tudung Pomegranate Series tu, dia punya tudung memang sangat-sangat selesa dan dia punya material memang sangat-sangat sejuk, dia tak panas tau. Dan dia punya apa design memang sangat-sangat eksklusif kalau boleh nampak. Betul. Dan color dia nampak menyelah ke muka ni. Warna kuning yang sangat-sangat cantik. Dia bukan sahaja ada satu color ni, dia juga ada enam color sekali. Okey, warna apa tu? Cuba warna tahu. Kat situ kalau boleh nampak. Boleh tengok dekat railing ni. Ada empat color yang berbeza. Red, blue, yellow dan lagi satu color warna hijau. Yes. Betul-betul. Nampakkan cantik kan? Dia punya color kuning dia sangat-sangat menaik. Sangat striking actually. Betul. And design dia yang pomegranate tu sebenarnya memang nampak striking because the color is like maroonish. And bila dia letak atas color-color yang lain, nampaklah dia punya... Combine dia memang cantik. Combine dia. Warna merah ada, warna kuning and then dia memang naik sangat bila kita pakai dekat muka kita. Memang sangat-sangat naik. Cantik. Yes, macam saya pakai yang memang cantik saya tengok. Nampak sangat cantik. And korang boleh stylingkan dengan banyak-banyak jenis. Tak apa, nanti kita suruh Irene demo-demo sikit cara nak stylingkan tudung ni. So tudung ni sebenarnya dia ada berapa jenis? Dia ada shawl, setahu saya dia ada shawl dan lagi satu bawal. Is bawal kan? Betul. Okay. Dia bukan setakat ada satu design ni. Dia ada macam-macam design dan dia juga ada bawal. Kalau yang tak pakai shawl boleh pakai bawal, yang tak pakai bawal boleh pakai shawl lah. Tapi design untuk bawal tu sama saja macam yang apa yang kita ada dekat sini sekarang ni. Betul. Dan apa dia punya lebar dia agak panjang juga kan? Yes, panjang juga kalau korang nak pakai ikutlah style nak macam mana. Nak labu boleh, nak ikut keselesaan. Yes, boleh ikut style sendiri dan apa ikut cita rasa sendiri. Ya, betul. Yes, betul. Okey, so Irene cuba bagi tahu penonton kita, kita ada tiga harga yang berbeza untuk tudung ni. Harga tudung ni satu piece RM79. Wow. Dan dua piece RM150 dan tiga piece RM200 sahaja. Wow. Okey, tu harga yang korang boleh dapat dekat Suka Celeb pada hari ini. Sangat-sangat berbaloi untuk material luxury satin silk ni. Sangat-sangat berbaloi. Satu piece RM79, dua piece RM150 dan kalau beli tiga piece terus RM200, korang boleh jimat RM10 untuk satu tudung tu. Betul. Dan tudung ni memang selesa dipakai. Betul. Boleh letak rapi di atas kepala anda dan terdapat enam design mengikut cita rasa masing-masing. Betul. Sesuai untuk mereka yang suka design tudung variety orang kata dan dia memang sangat berkualiti. Jadi cara untuk anda dapatkan sangat mudah. Sekarang anda boleh membuat pembelian telefon di 0392262253 ataupun scan sahaja QR code yang tertera di kaca TV anda sekarang ni. Keluarkan telefon dan scan QR code terus dapat beli tudung Hanamir Hijab ni. Senang je kan guys? Beli sekarang untuk mendapat peluang untuk memenangi hadiah misteri kita. Irene tahu
hadiah mesti kita? Yes, tahu. Kalau kan bukan kita beli RM50 ke atas, kita boleh dapat hadiah misteri mingguan dan bulanan. Mingguan tu ialah telefon, bulanan motosikal. Betul. Yes, betul tu. Okey, caranya mudah saja seperti yang Irene dah cakap tadi, berbelanja sebanyak RM50 ke atas dah pun berpeluang untuk memenangi hadiah misteri ini. Tapi cara yang lagi satu, korang boleh kumpulkan 4 digit nombor mengikut turutan dari hari Isnin hingga ke hari Jumaat, kemudian hantarkan kepada WhatsApp kami di 0392262253 sebelum 12:30 hari pada hari Sabtu ataupun Irene pun nak menang juga. Siapa yang tak nak menang hadiah misteri ini kan? Peluang yang sama dibuka juga kepada penonton-penonton kita di Thailand, Singapura, Brunei dan juga Indonesia melalui tontonan di sukshop.com. Yes, betul tu. Alright. Okay. So, biasanya kan Irene kalau menggayakan tudung Pomegranate series ni macam mana, dengan pakaian yang macam mana? Casual ke, formal ke? Kedua-duanya pun boleh, nak stylekan macam mana. Tapi Irene lebih suka kalau baju kita plain and then tudung kita pakai Pomegranate series punya. Lagi nampak macam Irene tengah pakai sekarang kan? Nampak cantik, nampak eksklusif gitu. Kita tak macam serabut sangat kita punya OOTD gitu kan. Betul. Oh, dah timbul dia punya design of the tudung betul, kan? Betul. Tapi korang boleh pakai dengan baju kurung yang macam Irene tengah pakai ni, nampak cantik, molek. And kalau pakai casual pun boleh juga. Boleh. Pakai jeans dengan t-shirt ataupun t-shirt lengan panjang lah kan. Cardigan tudung macam-macam. Ya, betul. And korang boleh juga buat pergi majlis. Yes, betul. Buat pergi kerja. Yes, pergi kelas. Pergi melepak pun boleh pakai juga. Ya, betul. Boleh pakai pergi mana-mana saja tudung ni sebenarnya. Gaun semua boleh. Betul. Dan korang boleh pilih ada shawl dan ada bawas. Ada 6 jenis color guys. Ada biru, pink, purple, red, yellow and hijau. So, korang boleh lah pilih suka hati sendiri. Yes, harganya pun sangat berbaloi lah. Korang so, beli sekarang guys. Untuk dia punya satin silk ni, material dia yang sangat bagus, lembut. Sesuai untuk banyak, sesuai untuk macam-macam occasion. Alright, so kita ada banyak lagi soalan nak tanya Irene tentang tudung ni, tapi kita akan berehat sebentar dan kita akan kembali lagi selepas ini dalam Suka Selat, Suka Sangat. Bersama Irene in the house today. Comel-comel ni. Ya, betul. Comel banyak kan? In the middle of the Twin Towers. Okay, so tadi kita dah cerita dah tentang tudung ni sesuai untuk nak pergi ke mana. Ada shawl, ada bawal. Korang boleh pilih dengan ada 6 design ataupun 6 warna. Yes, okay. So, kita nak tanya juga Irene. Kita boleh belikan untuk siapa lagi sebenarnya tudung ni? Kita boleh bagi untuk gift kan? Yes, kita boleh bagi sebagai gift. Kalau macam nak pergi kenduri kahwin, tak tahu nak bagi gift apa untuk pengantin tu, kita boleh je bagi. And then, kita juga boleh bagi dekat family atau girlfriend. Yes. Betul. Dan kalau ikutkan, tudung ni sebenarnya sesuai untuk semua peringkat umur. Yes, so, macam Irene, dia masih sangat muda dan dia boleh pakai tudung design ni. Dan juga kita boleh hadiahkan kepada makcik-makcik kita, Kepada mak kita, nenek kita kalau nak pakai juga boleh. Betul. Our sisters, saudara mara semua. Kita balik raya ni ke, tak payah tunggu raya lah selain kita. Boleh je belikan untuk birthday ke birthday yang akan datang kan? Confirm lah mesti suka. Cantik ke? Ya, betul. Dia punya material pun sangat-sangat lembut. Cuba saya angkat satu tu. Sangat lembut and glowy. Kalau korang boleh tengok dekat sini. Kalau korang boleh rasa lah kan, tudung ni sangat lembut. And saya rasa design dia. Design dia sangat cantik. And sebab kain dia menggunakan satin silk yang luxury macam ni. Pakai pun sejuk-sejuk je. Sesuai dengan cuaca kita dekat Malaysia ni.
yang tak tentu arah orang kata. Yes, betul. Yes. Jadi mudah digosok dan juga mudah untuk dibentuk dekat atas kepala kita. Betul. Dia tak senang berkualiti. Yes, paling penting berkualiti. Betul tu, Irene. Design dia nampak tak? Pomegranate. Cantik. Ya, dia punya kes sebenarnya dia lain daripada lain. Dia punya memang sesuai. Kalau kita tengok design dia, it's full. Yes. Satu tudung ni panjang macam ni boleh nampak all the way is pomegranate. Yes. Sebab dipanggil dari satu hujung pomegranate ke hujung series. Sebelah sana. Ada tak apa-apa lagi yang Irene mungkin nak share tentang pomegranate series ni? Ataupun Hanamir hijab? Yes, korang jangan lupa dapatkan Hanamir hijab pomegranate series ni. Sebab dia punya kain memang eksklusif, dia punya design sekali memang eksklusif gila. Yes. Dekat mana-mana memang tak dapat design macam ni. Dekat suka sangat je ada. Suka selat! Nampak tak ada bunyi colour memang cantik. Kalau korang jenis muka korang boyok pakai tudung ni terus ceria. Macam mana ceria sikit muka dia? Tunjuk sikit muka ceria tu. Nampak naik menyelah. Kita dah bawa Irene yang sangatlah comel ke dalam studio kita untuk mempromosikan tudung ni. Yes, siapa tak nak beli? Beli tudung ni. Betul, harganya murah saja. Sangat-sangat berbaloi. Korang beli satu RM179, dua RM150 dan tiga RM200 sahaja. Wow, sangat-sangat berbaloi. Kalau beli 3 piece lagi awak boleh berjimat tau. Caranya mudah saja, hanya telefon kami di 0392262253 ataupun boleh layari kami di laman web sukashop.com. Yes, atau scan saja QR code yang tertera di kartu TV anda sekarang. Sangatlah mudah. Yes. Scan terus dah boleh beli tudung Hanamir hijab. Yes, senang-senang. Kalau korang shopping bersama kami, korang boleh dapat peluang memenangi hadiah misteri kita. Wow. Kita ada satu mingguan dan satu bulanan. Mingguan kita ada telefon bimbit dan bulanan kita ada sebuah motosikal untuk diberikan kepada anda yang bershopping bersama kami. Yes. Dan caranya mudah, sangat mudah. Anda hanya perlu mengumpulkan 4 digit nombor berturut-turut daripada hari Isnin hingga ke hari Jumaat dan hantarkan kepada kami sebelum hari Sabtu 12:30 hari. Yes. Atau anda perlu belanjakan RM50 ke atas terus dapat peluang yang sama. Yes, so tudung ni RM179. Betul. Yes, maksudnya korang beli satu pun dah cukup dah untuk anda berpeluang untuk memenangi hadiah misteri ini. Betul. Dan peluang yang sama juga dibuka kepada penonton-penonton kita di Thailand, Singapura, Indonesia dan juga Brunei, okey? Yes. So korang jangan risau, boleh je shopping dekat sukashop.com tu and tonton ni kami di Suka TV and korang pun boleh berpeluang untuk menang hadiah-hadiah misteri ini. Betul. Wow. Okay, so apa lagi yang kita nak cakap pasal tudung Hanamir hijab ni? Kita sebenarnya kita tahu Hanamir hijab dia ada banyak lagi line kan? Yes. So this one is one of the lines yang Hanamir hijab ada buat masa sekarang ni. Betul. Yes. Latest punya. Okay. Memang sangat-sangat eksklusif lah. Cantik sebab tu dia jadikan latest. Kalau nak tahu, kalau bukan sekadar design je, dia macam-macam lagi dan dia juga ada bawal. Jadi yang mana tak pakai shawl boleh pakai bawal. Yes, betul. So Hanamir hijab dia keluarkan line ni untuk sekarang sebab dia nak ikut trend. So it is very trendy untuk masa sekarang ni. It's ikut fashion sekarang ni. So fashion statement. Yes, fashion statement. Yes. Saya pun macam impressed juga macam mana dia boleh keluar dengan design nak letak pomegranate dekat tudung ni. Betul? Mungkin dia terdapat idea kan. Saya makan pomegranate kan agaknya. Cantiklah kalau letak dia kat tudung. Dia ada cerita tak dengan Irene macam mana nak, kenapa dia ada idea nak keluarkan pomegranate series ni? I first terkejut sebab macam mana boleh dikeluarkan dengan bentuk macam ni, pomegranate. So, I pun tak tercadang ada pomegranate dekat atas kepala. Betul. Gitu. Biasanya kan hijab punya style ataupun design dia punya bunga. Tapi kan, it's so basic already. Dah banyak sangat tudung yang ada bunga-bunga macam tu. So, kita nak kelainan ada pomegranate di atas tudung. Lain daripada yang lain. Betul. Jadi, dapatkan sekarang guys, satu hanya RM79 sahaja dan dua pieces RM150, three pieces RM200. Korang keluarkan kalkulator sekarang, korang divide, korang bahagi RM200 bahagi tiga, satu tinggal berapa ringgit? RM69 untuk satu. Ya, kalau korang beli tiga
bolehlah kongsi dengan akak korang, dengan mak korang, yang matching-matching. Seorang satu, betul tak? Buat untuk diri sendiri, kakak dan mak ke. Betul. Kalau nak lagi best, beli terus 6. Color-color ni semua korang boleh dapat. Ya, betul. And lagi satu yang best sekali sebab kalau korang beli satu RM79, dah berpeluang untuk memenangi hadiah misteri kita lah. Tak payah nak fikir panjang-panjang. Saya boleh menang ke? Saya boleh menang ke? Dah berpeluang dah untuk memenangi hadiah-hadiah misteri kita tu. Betul. Ha. Jadi jangan lupa hubungi kita sekarang di 0392262253 ataupun scan satu QR code di kaki kiri anda sekarang untuk dapatkan luxury Hanamir Pomegranate Series ni. Betul. Ini di Suka Selap sahaja. Betul. Harga-harga dia pun harga-harga dia promosi di Suka Selap. Okey, dan korang boleh berpeluang untuk memenangi hadiah misteri kita macam biasalah, senang saja korang. Just kumpulkan 4 digit nombor mengikut turutan dari hari Isnin hingga ke hari Jumaat dan hantarkan kepada WhatsApp kami 0392262253. Dah boleh hafal dah nombor tu sekarang. Yes, by now. Yes, dan jangan lupa hantarkan kepada kami sebelum 12:30 hari pada hari Sabtu. Okey guys? Yes, ataupun belanjalah sebanyak RM50 ke atas tu untuk memenangi hadiah misteri ini. Peluang yang sama dibuka untuk Thailand, Brunei, Singapura dan juga Indonesia, okey? Alright, so kita nak berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini di Suka Selap, eksklusif di Suka TV. Suka sangat. Jangan ke mana-mana. Yow. Dan juga Shaza dan Irene. Yes. Dan sebelum kita nak borak lagi panjang pasal tudung kita ni, kita nak memberitahu atau mempesan kepada korang bahawa harganya sangat-sangatlah berbaloi. Betul. Yes, korang beli satu RM79, dua RM150 dan tiga RM200 sahaja. Wow. Okey, jom kita sambung cakap pasal tudung Hanamir ni ataupun tudung luxury satin silk Pomegranate Series by Hanamir Hijab. Wow. Panjang ya namanya. Ya, yeah, betul. Alright, so kita nak tanya sebenarnya, tudung ni kita tengok it's luxury kan? Yes. Kita boleh ke basuh guna mesin? Ya, betul. Okay. Cara pembasuhan ni. Boleh, boleh guna mesin. Tapi seeloknya kita boleh guna tangan. Lagilah nak. Lagi senang untuk jaga. Jadi, Bukan yang susah sangat pun nak basuh guna tangan tu celup-celup, brush sikit, dah pun siap. Sebab apa kita nak basuh guna tangan, kita tak nak. Sebab kain dia sangat-sangat luxury. Orang kata kita tak naklah rosakkan tudung yang se-luxury ini, faham tak? Betul. Kalau tudung yang biasa-biasa saja korang nak basuh dalam washing machine tu, pun tak kisah, betul tak? Sampak dekat dalam washing machine tu. Tudung yang special, material yang special, kena jaga dengan special. Yes, and it's satin, so memang sangat mudah basuh tangan. Lainlah kalau dia cotton kan, dia menyerap banyak air. Dia sangat senang. Dah beras sekali dia gantung, terus siap. Sebab tu kain dia lembut tau. Bila pakai dan tak panas. Jadi tak pegang pula. Cantik kan? Jangan lupa beli. Ya, betul. Alright, so kita nak tahu pula sekarang ini cara-cara nak menggayakan hijab ni. So, nak jom kita buat demo sikit. Okay, boleh. Okay, so Irene nak buat colour apa? Pilih je colour mana-mana. Sebab semua cantik. Tak apa. Cuba ambil yang warna purple. Warna merah tu ke? Merah. Sebab dia macam striking tau. Okay, kalau kita ada striking colours and kita juga ada pastel colours. So, kalau yang suka pastel-pastel tu, bolehlah pilih warna pink, purple or blue. Okay. And then kita ada the striking colour which is the yellow one and this red one. But I really like this colour. Wow, Bila keluar, makcik tu semua, kakak-kakak semua tengok tudung ni. Ya Allah, eksklusifnya. Ya, betul. Confirm korang jalan dekat dekat mall ke dekat luar sana, mesti semua orang cakap, cantiklah tudung, beli dekat mana? Mestilah. Beli dekat Suka Selap. Yes. Jalan je dah tahu dah tudung Hanamir. Ya, betul. Dekat mana-mana tak ada design ni. Sebab dekat Hanamir je memang ada design ni. Betul. Sebab macam kita hijabi sendiri pun, Shaka hijab sebagai seorang hijabi, belum pernah lagi lah nampak design sebegini. Pomegranate. First time seeing a pomegranate on a hijab.
Alright, jom kita demo. First, kita nak style. Macam Ain pun boleh style macam ni. So, jadi nak style kan? Siapa? Tapi macam itulah kita boleh buat. Yelah, boleh lah buat turban. Cantik. Ni yang kita dalam baju. Ya. Lepas tu pin-pin sikit dan kita boleh bawa ke depan. Bawa ke depan macam ni. Yes. Kita nampakkan dia. See, so pretty. Maksudnya memanglah orang yang tak berhijab pun boleh berhijab. Yes. Nak menggayakan hijab Hana Mary. Tak kisah style macam mana pun, janji keselesaan korang. Yes, betul. No, seriously, you look really pretty right now. Yes. And the hijab matches your shirt. I know, so tadi di warna ni ada macam agak ada korang letak atas kepala aku. So korang kan dah ada tudung kat atas kepala. Okay, buka eh? Yes. Wow. Lagi satu lah caranya. Saya suka colour-colour dia. It's very soft. Ya, yeah, betul. Dia tak macam boom, macam tu. It's very soft. Minimalist orang kata, tapi tak minimalist sangat. It's boom, but it's still minimalist, ha? Macam tu. Dia menaikkan muka kita, lagi nampak menyelah tau. Yes, jadi betul. Tak nampak macam kusam macam tu. Jadi bila kita pakai tudung from Hana Mare, from Magnet Series ni, memang nampak kita punya muka menyelah, berseri. Betul tu. And tengok how flowy it is. Yes, so yes betul. Sangat-sangat lembut. So, korang boleh beli untuk diri sendiri. Lelaki-lelaki di luar sana boleh belikan untuk isteri, untuk girlfriend ke, untuk ibu anda. Jangan lupa ibu di rumah. Betul. Dia juga boleh jadikan gift. Dia juga boleh jadikan gift. Yes, kalau tak tahu nak bagi hadiah apa dekat girlfriend ke, dekat ibu ke, dekat siapa-siapa pun boleh. Betul. Hadiahkan kepada diri sendiri. Hadiahkan kepada diri sendiri. Sangat berbaloi, okey? Sangat berbaloi. RM179 sahaja. Dan RM250 dan RM200 sahaja. Jadi jangan lupa membuat pembelian anda sekarang. Boleh pembelian telefon di 0392262253 atau scan sahaja QR code tertera di kaca TV anda sekarang atau visit kami di website kami di sukashop.com. Yes, betul. Dan anda beli sekarang untuk memenangi hadiah misteri kita. Kita ada hadiah mingguan dan bulanan, hadiah mingguan sebuah telefon bimbit dan hadiah bulanan sebuah motosikal. Caranya mudah saja, kumpul saja 4 digit nombor mengikut turutan dari hari Isnin hingga ke hari Jumaat dan hantarkan kepada WhatsApp kami di 0392262253 sebelum jam 12:30 hari pada hari Sabtu. Betul. Ataupun dengan perbelanjaan sebanyak RM50 ke atas dah pun berpeluang untuk menangi hadiah misteri ini. Peluang yang sama dibuka untuk penonton kita di Indonesia, Singapura, Thailand dan juga Brunei. So jangan lepaskan peluang ini. Beli sekarang, okey guys? Beli sekarang. Jangan lepaskan peluang anda. Yes, berbaloi sangat. Beli satu dah boleh memenangi hadiah misteri kita tau. Yes, jangan lupa dapatkan tudung lagi dari Satin Silk Pomegranate Series di sukashop.com. Thank you Irene kerana sudi bersama kita. Thank you Irene. Nanti kita jumpa lagi tau. Okay, so kita akan jumpa lagi di dalam Suka Selam, eksklusif di Suka TV. Suka Sangat.